Hai, assalamualaikum semua. Saya Zakil. Hari ni kita bukan nak unbox barang sebab kita tak ada barang pun. Ha, hari ni kita nak buat special sikit untuk episod kali ni. Kita nak keluar. Nak tahu kita gimana kan? Jom mari tengok. Jom. Hai, assalamualaikum semua. Saya Zakil dan saya hari ni daripada David Studio nak buat kelainan sikit. Ha, biasa kita shoot dalam studio tapi hari ni kita shoot kat luar. Kita kat luar ni kat mana sebenarnya? Ha, kita nak tahu kita kat mana? Jom kita tengok. Okay, sekarang kita dah masuk dalam Urban Sneaker Society di Jakarta dan kita boleh tengok betapa meriahnya event kat sini. So kat sini dia berlangsung selama 3 hari daripada hari Jumaat, Sabtu dan Ahad. Dan kat sini bukan saja diorang jual daripada reseller-reseller tapi juga diorang ada juga buat raffle dari hari pertama sampai hari terakhir. Seperti diorang ada buat kasut daripada diorang akan buat raffle daripada Travis Scott punya kasut. Diorang akan buat raffle untuk kasut AJ1, Jordan dan sebagainya. So kita nak tahu apa lagi yang ada kat sini. Jom ikut saya, kita tengok apa yang ada kat sini. Jadi inilah dia event Urban Sneaker Society yang lebih dikenali sebagai USS yang telah berlangsung pada 9 hingga 11 November di Pacific Place Mall, Jakarta, Indonesia. Selain daripada aktiviti jual beli, persembahan dari beberapa artis lokal Indonesia juga merupakan tarikan bagi pengunjung. Harga tiket untuk masuk ke dalam event ini berharga RM75,000 ataupun RM21. Alright, so one of the best part kat sini bukan je diorang ada reseller-reseller tapi retailer-retailer pun ada juga, seperti Superga, diorang ada Puma, diorang ada Saucony. So kita nak tengok apa lagi yang ada kat sini. Jom kita tengok lah, kita jalan lagi. Ha, jangan malas, jom. So macam biasa lah, so kalau kat sini lah tempat reseller-reseller diorang untuk jual kasut. As you guys can see, memang banyak pilihan-pilihan kasut seperti Yeezy, Jordan, Balenciaga and juga IAM ni stuff. So by the way, dekat sini, kat Indonesia ni, Jakarta ni, dia ada satu kedai yang betul-betul jual Givenchy punya t-shirt, Givenchy punya barang lah. So itu memang sangat-sangat steal price lah diorang cakap. So kita tengok, jom kita pergi tengok kedai tu sekarang, jom. Alright guys, so this is one of the best and interesting parts sebab kalau korang boleh tengok kat belakang saya ni semua adalah local brand Indonesia yang diorang bawa sekali dekat event kasut ni. So kita boleh tengok bukan saja diorang mengengahkan kasut-kasut tapi diorang juga menyupport local brand Indonesia. So benda tu sangatlah bagus sebab kita dalam sama kita kena support juga local brand kita. So saya rasa sampai sini je lah video kita untuk hari ni. Jadi itu sajalah liputan ringkas daripada kami Revit Studio di Urban Sneaker Society yang berlangsung di Jakarta, Indonesia. So event ni berlangsung selama 3 hari. Dia berlangsung di Pacific Place Mall di level 3. So tempat tu memang mall tu memang besar and cantik and event tu juga sangat meriah. And by the way, event ni dibawa oleh Dana ID tau. So Dana ID ni adalah e-wallet Indonesia yang diorang nak galakkan Indonesia punya citizen untuk guna e-wallet sebab kita kan cashless society kan sekarang. So apa-apa pun kita guna apps, kita guna Bank to You semua tu kan. So diorang buat Dana ID ni untuk galakkan Indonesia ni untuk gunakan cashless punya cara payment. So Dana ID ni diorang pun buat good deal lah sebenarnya sebab kalau you guys pergi counter and diorang buy tiket daripada situ, it cost you like RM75,000, so dalam RM21. Tapi kalau you guys guna Dana Pay, ha, tiket dia jadi RM25,000 je, so dalam RM7.50 satu tiket. Murah kan untuk event kasut punya tiket. Jadi diorang ada banyak booth kasut, diorang juga ada live performance daripada local artist, DJ diorang punya live band. So event ni juga ada pelbagai retailer juga yang masuk seperti Adidas, Puma, Para dan juga Guess. So event ni I would say that best, sangat cool, ramai. So as a conclusion lah, I would say that event ni memang sangat hype lah.
Sebab kita boleh tengok banyak sangat booth. Macam korang tengok tadi, booth dia banyak, crowd dia ramai, kasut-kasut dia ada macam-macam pilihan, yang hype, yang tak hype. Tapi as a conclusion, I would say that harga resale price dekat Indonesia slightly higher daripada Malaysia punya harga resale. Sebab as tu demand diorang tinggi, sebab diorang penduduk sangat ramai, so supply nak match dengan demand diorang, so susah. So harga dia akan slightly mahal. So itu saja untuk episod kali ni. Thank you for watching guys. Thank you so much. I'm so sorry kalau information ni tak cukup ke apa. So if you guys ada any comments, any idea, you guys boleh slide to our DM, can slide comment kat bawah. Korang boleh cakap je nak suruh kita review apa-apa. So sebenarnya saya nak review kasut next ni, tapi nak review kasut apa eh? Maybe korang tahu lah kot saya nak review kasut apa. So kalau korang ada idea nak bagi tahu kasut apa, boleh tulis kat bawah. Thank you so much. Jumpa lagi. Bye-bye.